حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita pada malam pengajian kitab Kurnia Rabbani dan Limpahan Rahmani, iaitu pengajian kitab Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddas Sirrul Aziz di Masjid Qasim, Singapura. Para jemaah sekalian, seperti biasa, marilah kita mulakan dengan kita beristighfar, mohon ampun kepada Allah dan mengingati akan kalimah Allah dan juga nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita pada Allah, buka mata hati kita, tutup mata zahir kita dan tumpukan hati perkataan bacaan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi tahara ashabil amr ajma'in wa ila hadratis sultan awliya wa salihin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrul aziz wa amadanallahu bi imdadi wa anasana bi barakati wa nafa'ana bi barakati wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyidina Rabituna As-Sayyidina Afifuddin Sayyidina Abdul Qadir Mansurudina Qadir Jailani Baghdadi Sya'ulillah walahumul fatihah. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum جنات وجعل لكم أنهارا ولأنهم ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول وجدوا الله توابا رحيما أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقوله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من قال بقلبي الله فنصره معين في الدارين هو الله فاغفر لنا يا الله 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 Allah la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Nabiyullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Sayyidil Mursalin. Assalamualaikum ya Imamal Muttaqin. Assalamualaikum ya Khataman Nabiyyin wa rahmatullahi wa barakatuh. Madad ya Rasulullah.
Assalamualaikum Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum Sultan Aulia. Assalamualaikum Sultanul Arifin. Madad ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma iftah 'alaina wa 'ala dhurriyyatina futuhal arifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allim Ibrahim 'allimna fahimna musliman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita pada malam ini untuk menyambung pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpahan Rahmani yang telah disampaikan ceramahnya oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua dipanjangkan umur oleh Allah dan sihat walafiat, ditanamkan iman, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua iman dan lain selain dan husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, kita kembali dalam pengajian kitab kita di muka surat 366. Ya, dalam pelajaran kita yang lepas kita telah memasuki dalam majlis 49, majlis yang ke-49, iaitu pengajian yang telah disampaikan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz dengan tajuknya sifat murah hati, suka memberi. Itulah sifat kekasih-kekasih Allah, itulah dia juga sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan itulah juga sifatnya Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha berkuasa atas segala-galanya. Ya, jadi begitulah kita disuruh tiru, ikutlah contoh yang telah ditunjukkan oleh para salafus soleh yang bersifat murah hati, yang tidak rasa cinta pada dunia. Apa yang ada pada dunia di tangan mereka, mereka berkongsi kepada semua makhluk yang memerlukannya, supaya mereka juga dapat berkhidmat kepada makhluk yang lain. Begitulah sabda Nabi SAW, khairun nas man anfa'alin nas. Sebaik-baik manusia ialah yang paling banyak memberi manfaat kepada manusia yang lain. Ya para jemaah sekalian, menyambung kita dalam perkataan kita tadi di muka surat 366, di mana Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani telah membicarakan daripada satu tajuk kecil yang dinamakan jadilah orang yang murah hati. Jadi semoga Allah Ta'ala tinggikan darjat Syekh Abdul Qadir Jailani dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga kepada penterjemah kitab ini iaitu Almarhum Syed Ahmad Semit. Semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga pada sekalian arwahnya, para salihin, para masyayikh kita, para guru-guru kita, dan semoga Allah Ta'ala berikan berkat ilmu mereka kepada kita, dapat kita faham, dapat kita amalkan, dan dapat kita sampaikan dengan niat tersebut. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid dharain amin. Berkata Tuhan mengarang kita rahimahullah ta'ala, semoga dimanfaatkan ilmunya kepada kita dunia dan akhirat, amin. Wahai kaum, hendaklah kamu bersifat murah hati serta mengutamakan ketaatan kepada Allah Azza wa Jal, bukan mengutamakan maksiat terhadapnya. Ini dua perkara di sini, disebut perkara di sini. Pertama, wahai kaum. Kaum tu maknanya orang ramai lah yang ada di hadapannya waktu dia mengajar kepada orang ramai. Dan termasuklah kita juga, sebab kitab ini seperti mana dia sedang mengajar kita. Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani sedang berbicara kepada kita. Wahai kaum, bersifatlah murah hati. Sifat murah hati ini memang disukai oleh Allah Ta'ala. As-sakhiyu habibullah. Orang yang bermurah hati itu ialah kekasih Allah. Dan orang yang bakhil itu adalah musuh Allah. Jadi sebab tu di sini kita bersifat murah hati. Semoga mudah-mudahan kita juga diangkat oleh Allah menjadi kekasih Allah. Dan janganlah kamu mengutamakan maksiat. Maksiat ini dosa. Dosa ini bawa perkara yang membawa kemurkaan Allah. Jadi apabila kita nak buat dosa, kita nak buat maksiat, kita ingat, ini Allah melihat aku. Aku menggunakan nikmat Allah. Mata, telinga, kaki, tangan, wang
nyawa kita. Semua tu nikmat Allah. Kemudian aku nak buat derhaka pada Allah. Ya Allah, malunya aku. Itulah dia. Orang yang beriman, sebab tu kekasih Allah yang pemurah, dia tidak akan melakukan dosa maksiat. Kalau lakukan pun dengan segera, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala nikmat yang dibelanjakan untuk membuat maksiat, dikhawatirkan akan lenyap. Memang tidak ada satu pun yang kekal di dunia. Maupun yang kita lakukan yang perkara dosa dan maksiat, maupun yang baik pun. Yang baik lenyap, tetapi pahalanya terus mengalir. Tetapi yang tak baik itu, dia akan lenyap dan akan hilang begitu saja. Kita habiskan wang kita dengan perkara maksiat. Adakan disko, pergi tempat maksiat. Apa jadi? Habis itu saja wangnya. Tidak ada keberkahan. Bahkan kita akan dipersoalkan dengan apa yang kita gunakan daripada apa yang kurniaan Allah Ta'ala kepada kita. Sebab itu semua merupakan amanah Allah. Jadi kita ingat, apa yang kita buat untuk maksiat ni tak ada yang kekal. Semuanya akan hancur dan binasa. Berusahalah dengan melazimkan diri dengan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Sehingga kamu didekatkan kepada zatnya. Lalu segala pemikiranmu tertumpu hanya kepada Allah. Dan dengan Allah semata-mata. Tidak kepada selain dia. Itulah dia. Makna sini kita usaha. Kenalah kita berpenat lelah. Melawan nafsu kita. Lawan kita punya sedap tidur tu. Lawan kita punya buang masa kita dengan tengok TV, dengan tengok apa-apa faedah yang tak ada faedah. Kita lawan dan kita buatkan perkara yang taat. Taat itu sampailah akhirnya Allah Ta'ala akan tarik kita, dekatkan diri kita pada dia. Kita tak mampu membawa diri kita pada Allah. Tapi kita melakukan taat, tetapi Allah yang akan menarik kita, mendekatkan diri kita kepadanya. Dengan kehendak Allah, dengan izin Allah. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Teruskan ketaatan kita. Kita minta kepada Allah istiqamah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kurniakanlah kami kekuatan untuk melakukan taat padamu ya Rahman. Dan kurniakanlah kami istiqamah. Berkekalan di atas amal-amal yang soleh yang taat yang kau ridai Rahim. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Maka ketika itu, makanan kamu datang dari piring kelebihan Allah dan kemurahan Allah tanpa kamu sendiri dan sedari dan maklumi. Jadi kalau seseorang hamba tu sudah ditarik oleh Allah menjadi kekasih Allah, jangan bimbanglah tentang masalah hidup dia, makan minum dia. Walaupun dia bekerja secara simple, secara orang kata mencari rezeki yang halal, ialah dapat sedikit gaji, tapi Allah kurniakan dia rezeki yang melimpah yang dia tak sedari. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, Allah bukakan dia jalan daripada sekalian kesempitan. Semua susah dia jadi jalan keluar. Wa yarzuqhu, dan Allah berikan dia rezeki min haitsu la yahtasib, dari daripada keadaan yang dia tak menyedari. Min haitsu, sekira-kira dia tak sedar, dia tak tahu. Dari mana datang rezeki ni? Masya Allah, cukup saja. Makanan dia cukup, rezeki dia cukup, keperluan dia cukup. Itulah dia kurnian Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi syaratnya, "Umay yattaqillah", siapa yang bertakwa pada Allah. Jangan bimbanglah. Rezeki semua ni kepunyaan Allah. Dia nak beri pada siapa, dia beri. Habis ustaz saya dia beribadat, beramal, tapi dalam susah juga. Itu rezeki kita. Yang mana kita dapat, itulah rezeki kita. Habis kita susah. Susah itu adalah zahirnya. Hakikatnya bahawa kita dalam nikmat. Kenapa? Nikmat yang sebenarnya bukannya makan minum. Makan minum, maaf kata, lembu kambing pun makan minum. Orang kafir pun makan minum. Tapi nikmat yang sebenarnya ialah dapat kita beribadat pada Allah. Dapat kita beriman pada Allah. Ini nikmat yang sebenarnya. Yang lain itu perkara biasa saja. Tak ada nasi yang lauk, makan nasi yang garam. Tak ada nasi, makan roti. Kalau tak dapat nak makan, mati. Kita semua orang akan mati. Tak makan, mati. Makan pun mati juga. Tak ada apa. Jadi jangan kita jadikan satu bebanan, fikiran yang memberatkan diri kita, sampai tujuan matlamat kita hidup ni yang untuk menjadi hambakan diri kita pada Allah, sudah lari daripada tujuan asal. Janganlah sampai begitu. Ya, yang menjadikan manusia berterdinding daripada Allah ialah hawa nafsunya. Dan apabila hawa nafsu itu lenyap dari tengah-tengahnya, maka terangkatlah dinding tadi. Itulah dia. Jadi Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani nak beritahu kepada kita, apa sebabnya kita ini terdinding daripada Allah Ta'ala. Jawapannya, hawa nafsu kita.
Inilah dia musuh kita yang besar sekali. Yang menjadikan sebab kita terdinding, terhijab, tertutup kita daripada Allah. Daripada Allah tertutup. Tak ada dapat rasa ma'rifatnya. Tak dapat rasa kemanisannya. Tak dapat rasa kita tu bermusyahadah dengan Allah Ta'ala. Tak dapat rasa kita lazat beribadat pada Allah. Tak dapat. Sebab kita tertutup. Tak nampak antara kita dengan Allah, kita tertutup. Apa yang menjadikan dinding itu? Apakah menjadikan hijab itu? Jawapan kita ialah hawa nafsu. Ingat kan? Hadis Nabi SAW bila pulang pada satu peperangan yang jauh daripada peperangan Tabuk, 700 km daripada Madinah Munawwarah. Apabila Nabi pulang, Nabi SAW mengatakan, kita baru pulang dari perang yang kecil menghadap perang yang besar. Sahabat terkejut. Ya Rasulullah, apa lagi perang yang lebih besar pada ini? Ini kita perang dah jauh. Bulan Ramadan lagi. Nabi SAW, perang yang paling besar ialah jihadun nafs. Iaitu melawan nafsu kita. Inilah nafsu yang telah merosakkan umat manusia. Daripada nafsu inilah perbuatan zina, arak, judi, pelacuran, segala-galanya. Sekarang ini apa yang berlaku? Yang di mana manusia jantan nak dengan jantan, betina nak dengan betina. Anjing, kambing, lembu pun tak buat macam tu. Tapi manusia ada nak buat macam tu. Nak jantan dengan jantan, betina dengan betina. Ini sudah jadi apa? Dah kerana nak memuaskan nafsunya. Kerana keinginan nafsunya. Tetapi kerana manusia hari ini sudah diselubungi dengan human right. Iaitu hak manusia. Dia punya sukalah. Ya, dia punya suka. Itulah dia kaum Lut. Nabi Lut AS yang di mana berdakwah pada kaumnya. Yang mana mereka tu membuat homoseks. Homoseks tu jantan dengan jantan. Nak kata manusia tak manusia. Jantan dengan jantan. Haiwan pun tak buat macam tu. Maka akhirnya Allah angkatkan negeri dia, terbalikkan dia dan kemudian dilontarkan batu atas mereka. Na'udzubillah mazalik. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Itulah sekarang berlaku di negara kita dan seluruh dunia. Di mana memberikan ruang untuk mereka seolah-olah memberikan hak mereka. Itu bukan hak mereka, itu hak nafsu. Nafsu yang jahat. Apakah semua kehendak nafsu itu perlu diikuti? Kalau nafsu tu nak melakukan zina, minum arak, berjudi, membunuh orang, bolehkah kita benarkan? Sudah tentu tidak. Maka inilah dia menjadi sebab kemurkaan Allah sampai turun penyakit-penyakitnya, COVID dan sebagainya. Dan inilah juga nafsu yang menjadi sebab menghalang kita, mendinding kita daripada mendapatkan makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jawapannya, bagaimana kita nak dapatkan diri kita dekat dengan Allah Ta'ala? Ialah dengan apabila nafsu itu dapat kita lenyapkan dia. Dapat kita lawan dia. Dan dapat kita tawan dia. Kita menjadi tuan dia. Bukan kita menjadi hamba pada nafsu. Sebab itulah Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah ta'ala, seorang wali Allah ya, yang besar, ya, pernah berkata, aku mimpi Tuhanku. Masya Allah. Dia mimpi Tuhan juga, dia nampak Allah. Mimpi para awliya bila mengatakan aku mimpi pada Tuhanku, bukan nampak dengan mata kasar kita, tubuh badan tinggi macam gunung Everest. Na'udzubillah mazalik. Maha suci Allah, Allah tidak menyerupai sesuatu pun. Habis kalau kita gambaran Allah Ta'ala seperti besarnya macam pokok kelapa, tingginya macam gunung Everest. Itu bukan, itu syaitan sebenarnya. Habis mimpi macam mana kata mimpi? Mimpi melihat Allah, melihat dengan mata hati. Melihat mengatakan mata hati ni bukan menampak bentuk, rupa bentuk. Tetapi melihat dengan rohani. Macam mana? Itu antara dia dengan Allah Ta'ala saja. Maka Nabi Abu Yazid Bustami mengatakan, aku melihat, aku mimpi pada Tuhanku. Lalu aku bertanya kepadanya, Tuhanku yang maha mulia, bagaimana jalan menuju kepadamu? Tanyalah, macam mana jalan nak menuju pada engkau, ya Allah? Jawabnya, tinggalkan hawa nafsumu dan mari datang kepadaku. Tinggalkan hawa nafsu. Senang saja. Tinggalkan hawa nafsu, mari datang padaku. Datang pada Allah, kerjakan taat. Itu tinggalkan nafsu, tinggalkan dosa, tinggalkan maksiat, tinggalkan segala perkara yang menyalahi kehendak Allah. Dan mari datang pada Allah, iaitu dengan membuat taat kepada Allah Ta'ala. Membuat ibadat dan mengabdikan diri pada Allah. Senang saja. Tapi senang itu, di lidah, tak semudahnya dilakukan. Jadi apa tindakan Abu Yazid Bustami? Maka dia pun berkata, lalu aku pun menyisip diriku dari hawa nafsuku. Menyisip tu keluar dengan secara perlahan. Keluar seperti ular, keluar daripada tempat sarang dia. Menyisip keluar.
Dan dari hawa nafsuku seperti ular yang bertukar kulit. Ular warna kuning, warna hitam, bertukar. Begitulah dia menyerupakan diri dia. Iaitu aku dulu hawa nafsu, tapi aku tukar pergi kepada taat kepada Allah. Tinggalkan hawa nafsu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Nafsu inilah memang menjadi musuh kita yang besar nombor satu. Memang kita kata dunia ni banyak cabaran hidupnya. Tetapi menjadi cabaran pertama dan utama ialah nafsu kita. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Rahimakumullah. Hanya saja pandangan Allah Ta'ala itu kepada hawa nafsu tidak selainnya. Allah Ta'ala lihat kepada kita. Lihat pada mana? Lihat pada hati kita. Lihat pada hati itu apa? Tengok pada nafsu kita ni. Apakah kita masih turut hamba pada nafsu? Ataupun kita ini sudah menjadi tuan yang menguasai nafsu. Yang tak turut pada nafsu, tapi turut pada perintah Allah. Bila kita kata turut pada nafsu atau tidak mengikut nafsu, bukanlah maksudnya nafsu itu segala-galanya, tapi nafsu yang membawa derhaka kepada Allah. Kalau nafsu kita nak makan, kalau nafsu kita dengan isteri, kalau nafsu kita untuk kita nak melakukan perkara kebajikan, itu nafsu juga, tapi nafsu yang baik. Itu namanya nafsul mutmainnah, nafsu yang tenang, nafsu radiyah, mardah. Sebab itu nafsu juga namanya, tapi nafsu yang sudah dibersihkan, yang sudah dicucikan. Seperti harimau dan singa yang garang, yang di mana makan manusia, tetapi bila dididik dia, diajarkan dia, maka akhirnya dia menjadi taat. Harimau juga, tapi menjadi patuh, ikut perintah, tak melawan tuan dia. Itulah dia nafsu kita, tuan-tuan. Nafsu kita ni garang, nak maksiat, nak minum arak, nak judi, nak perempuan tu, nak auzubillah min zalik. Tapi bila kita sudah didik dia, kita sudah telunkan dia, kita sudah membawa dia kepada taat pada Allah, akhirnya dia pun tunduk dan dia pun menjadi nafsu yang tenang, ikut perintah Allah. Itu tuan-tuan. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kami nafsu yang tenang, nafsu mutmainnah, nafsu yang tunduk padamu, ya Allah. Janganlah kau jadikan kami hamba pada nafsu kami, ya Allah. Bantulah kami, ya Allah. Tolonglah kami, ya Rahman. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Sebab itulah Allah menyuruh meninggalkannya. Sebab itu Allah suruh tinggalkan kita akan nafsu tu. Sebab nafsu itu, itulah tempat pandangan Allah. Nafsu tu batin kita lah, hati kita. Kerana dunia dan seisinya dan segala apapun yang selain Allah Ta'ala, itu adalah menjadi pengikut kepada hawa nafsu. Semuanya. Dunia, harta, kemegahan, nama, kedudukan, pangkat, segala-galanya. Semua itu tunduk pada nafsu. Nafsu yang nak dunia. Nafsu yang nak pangkat. Nafsu yang nak kaya. Nafsu yang nak makan. Nafsu yang nak perempuan. Nafsu yang itu. Nafsu. Semuanya nafsu. Daripada dunia ini. Jadi dunia semua tunduk kepada nafsu. Jadi kalau nafsu itu kita dapat kontrol, maknanya dengan sendiri yang lain itu semua kita dapat kontrol. Itu dia tuan. Tapi tak semudahnya. Tapi itulah dia. Itulah pelajaran tasawuf. Dia membicarakan tentang penyucian hati kita. Untuk membersihkan hati kita pada nafsu yang jahat. Dan diisikan pula dengan nafsu yang baik. Itulah dia takhliyah. Dan iaitu mensucikan, mengosongkan dia. Kemudian tahalliyah. Iaitu dan mengisikan dia dengan yang baik-baik. Membuangkan sifat-sifat nafsu mazmumah. Sifat yang tercela. Dan isikan dengan sifat-sifat yang terpuji mahmudah pula. Itulah dia. Allah Akbar. Dunia itu buat hawa nafsu. Dan kerana dia dicintainya. Dunia ini sebenarnya sedapnya, nikmatnya kan nafsu. Nafsu yang sedap, nikmat, makan, minum sedap. Di rumah yang besar sedap, kereta besar sedap. Nafsu, semua nafsu. Nafsu yang menginginkan kebaikan. Semua dunia itu tunduk pada nafsu. Itulah dia. Dan begitu juga dengan akhirat. Akhirat pun ada nafsu juga. Ustaz ada nafsu ke? Sudah tentu. Sebab itulah Allah Ta'ala firmankan, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa fiha ma tashtahil anfusu wa talazzul a'yun. Dan padanya, iaitu di syurga, apa yang diinginkan oleh nafsu dan senang dipandang mata, sedang kamu akan kekal di dalamnya. Allahu Akbar. Itulah dia Allah Ta'ala berikan. Jadi apa yang kita ingin, nafsu kita, nak sedap, nak makan, nak perempuan, nak rumah, nak apa semua, dalam syurga, itulah yang disiapkan. Segala apa yang disenangi oleh nafsu kita. Tapi sudah jadi halal. Bidadari, jangan cakap satu.
Berpuluh-puluh bidadari. Cantiknya luar biasa. Tak seperti bintang film Hollywood. Tak ada, tak main. Mahal lagi, hebat lagi. Kalau satu bidadari itu, dia mengeluarkan kukunya saja ke muka dunia ini, silau matahari. Matahari cahaya pun kalah. Lagi cahaya lagi kuku dia, baru kuku. Kalau dia ludah satu kali ludah ke laut dunia begitu besar, semua menjadi air madu. Manis, begitu sedapnya air ludah. Satu kali dia ludah. Begitulah dia, cantiknya bidadari tak dapat digambarkan. Tapi manusia terlupa. Dia ingatkan dunia ini, maaf kata dengan wanita-wanita yang terbuka aurat itulah yang dia dapat melepaskan nafsunya. Tapi dia tertipu kerana semua itu hanya sekejap dan sementara. Semanakala dosa yang dibawa itu berkoyan-koyan untuk bawa dia ke akhirat. A'udzubillah min zalik. Kita ingatlah tuan-tuan ya, bila kita ke nafsu kita ni, sedapnya, lazatnya, nikmatnya sekejap. Sekejap aja. Berapa tahun kita dalam nafsu kita, umur kita masa muda. 40 tahun, 50 tahun. Lepas tu bila dah tua, dah 70 tahun lah, kita pun dah tak larat. Kalau nafsu kita makan minum bila masa kita sihat, sedap itu sedap ni. Tapi bila kita dah sakit, bila kita dah tua, nak makan banyak pun dah tak boleh. Begitulah dia tuan-tuan. Nafsu ni kita menikmatinya sekejap, tetapi dosanya berpanjangan sampai ke akhirat kita bawa. Pikulkan dia. Tapi kalau sekiranya kita taat pada Allah Ta'ala tu pun sekejap. Seberapa lama? 1000 tahun tak ada. 100 tahun pun tak ada. Mungkin kalau umur panjang 60 tahun, 70 tahun. Tapi lepas tu, nikmat yang kekal abadi selamanya. Pilih, kita pilih. Nak mana yang kekal abadi nikmatnya ataupun nikmatnya sekejap sementara sahaja. Sudah tentu nikmatnya kekal abadi selamanya. Itulah dia Allah Ta'ala siapkan untuk orang yang beriman. Mudah-mudahan kita semua dikurniakan Allah keimanan dan taqwa dan selamatkan kita pada tipu dari nafsu kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Berkata lagi sini Syekh Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an. Sesudah bicaranya yang panjang lebar, maka bertambah lagi kata guru kita Syekh Abdul Qadir Jilani, mereka itu di siang hari sibuk dengan maslahat. Siapa tu mereka tu? Para awliya Allah, para orang-orang arifin, para orang-orang kekasih Allah yang sudah meninggalkan nafsunya, yang sudah menguasai nafsunya. Mereka ini siang hari sibuk dengan maslahat orang ramai. Sibuk dengan urusan orang ramai. Dengan pekerjaan, dengan keluarga, dengan family, dengan isteri, dengan anak. Dan di malam hari sibuk berkhidmat kepada Tuhan mereka Allah Azza wa Jal. Dan berkhalwat dengan Allah Ta'ala. Malam hari bangun tahajud, menangis pada Allah, baca Quran, berzikir. Masya Allah. Siang hari dengan orang ramai. Orang tengok dia macam biasa. Dia bekerja dengan orang ramai. Berurusan, berniaga sebagainya. Tapi malam hari dia dengan Allah Ta'ala. Menangis daripada Allah Ta'ala. Minta ampun daripada Allah Ta'ala. Ini sifatnya para awliya Allah. Para wali-wali Allah. Para kekasih-kekasih Allah. Begitu pula para raja di sepanjang siang. Dengan pengiring-pengiringnya dan orang-orang istananya. Untuk memenuhi keperluan rakyat. Dan nanti apabila tiba waktu malam. Mereka akan duduk dengan para wazirnya. Iaitu menterinya. Dan orang-orang khawasnya. Orang-orang istimewanya. Ini Syekh Abdul Qadir Jilani nak merupakan satu contoh para wali-wali ini yang kita dah sebut tadi, kriteria dia, sifat dia samalah seperti raja-raja. Siang hari raja-raja ini sibuk dengan urusan rakyat, dengan permintaan rakyat, apa-apa yang diperlukan rakyat, sibuklah. Dan tapi pada waktu malam hari dia akan kumpulkan bersama menteri-menteri dia, masa-masa dia punya orang-orang yang istimewa dia untuk nak melihat apa yang nak perlu dia lakukan. Ini raja yang orang kata berhimmah, yang mempunyai cita-cita tinggi, yang mempunyai kita katakan kewibawaan untuk menjalankan tugasnya sebagai seorang raja. Begitulah dia. Para wali-wali, dia siang hari dia dengan orang ramai. Tetapi pada malam hari dia dengan Allah Ta'ala. Bersendirian dengan Allah, mengadu nasib pada Allah, menangis dia kepada Allah, minta ampun dia kepada Allah. Allahu Akbar. Dengarlah, moga-moga Allah akan merahmati kamu apa yang akan aku katakan kepada telinga hati kamu. Kemudian peliharalah dia dan amalkannya. Pesanan Syekh Abdul Qadir Jilani. Dengarkan apa yang aku nak cakap ni kepada telinga hati kamu. Hati pun ada telinga? Ada. Macam mana kita zahir ada mata, hati pun ada mata. Macam mana zahir kita ada telinga, hati pun ada telinga.
Macam mana zahir kita ada lidah, hati pun ada lidah. Sama Ustaz. Sama, cuma kita tak nampak. Itulah anggota rohani kita. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan, فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Bukan mata mereka yang buta, tapi mata yang dalam hati mereka yang buta. Nampak? Jadi mata pun, hati pun ada mata juga. Tapi tak nampak. Tapi itulah mata rohani kita. Buta, tak nampak kebesaran Allah, tak nampak kehebatan Allah, tak nampak ini COVID ni adalah merupakan satu teguran daripada Allah. Sebagai satu petunjuk Allah Ta'ala nak suruh kita insaf. Tapi tak nampak dia. Masih enjoy dengan dosa dan maksiat. Balak datang, tambah lagi balak lagi. Akhirnya sampai hari kiamat. Binasa manusia. Allahu Akbar. Jadi itulah kata Syekh Abdul Qadir Jalani, dengarkanlah apa yang aku nak kata pada telinga hati kamu. Aku tidak pernah berkata melainkan yang benar saja. Yang benar saja. Yang datangnya daripada Allah Ta'ala. Jadi Syekh Abdul Qadir Jalani ini bercakap ni bukan ikut hawa nafsu. Kadang-kadang teguran dia tu panas, kasar, pedih, pahit. Tapi itu datang daripada Allah. Kenapa? Sebab dia tak berbicara melainkan apa yang Allah Ta'ala bukakan lidahnya dan keluarkan hurufnya. Ini orang-orang hati makrifat ni sebenarnya dia bukan ikut perasaan, tidak. Tapi dia mengikut apa yang limpahan Allah kepada dirinya. Sebab tu bila kata-kata dia itu kadang-kadang terus melekat dalam hati kita. Terus termasuk dalam fikiran kita. Kenapa? Sebab ada dia, hikmah dia, rahsia dia, barakahnya. Kerana dia bukan datang daripada lidah semata-mata, tapi datang daripada limpahan Allah kepada hati. Dan maka daripada hati, dia akan masuk ke hati. Tapi kalau keluar pada lidah, dia hanya sampai ke telinga saja. Itu sajalah. Allahu Akbar, ya Allah. Kau bersihkan hati kami, ya Allah. Semoga hati kami senantiasa mendapat pimpinan dan petunjuk daripada-Mu, ya Rahman. Semoga kami menjadi hamba yang Kau ridha, ya Rahim. Dengan berkat Rasulullah SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Maka tidak pernah berkata melainkan yang benar saja, yang datang daripada Allah. Aku tidak mengatakan sesuatu melainkan dengan sifat jalan kebenaran. Aku tunjukkannya agar engkau menurutinya. Itulah yang dituju oleh Syekh Abdul Qadir Jalani. Tujuannya untuk supaya kita ditunjukkan jalan kebenaran. Aku tidak mahu sampai kamu mengatakan kepadaku, terima kasih atas kebaikanmu. Tetapi katakan kepadaku dengan lidah hati kamu, engkau telah membuat segala yang baik. Di sini ada dua perkara. Kadang-kadang kita ni sebagai penceramah, bila orang kata, terima kasihlah Ustaz, terima kasih. Kita gembira betul. Yalah, orang terima kasih, syukur pada Allah kerana Allah Ta'ala telah berikan kita dapat memimpin manusia. Dan dengan itu juga kita dapat pahala. Tetapi Syekh Abdul Qadir Jalani tidak mahu itu. Yang dia nak, hati kamu yang berbicara. Maksud hati, rohani kamu. Maksudnya, hati kamu sudah berubah, hati kamu sudah dapat terima, hati kamu sudah dapat kemanisan apa yang dia ajarkan, yang ditunjukkan. Betul kata Tuan Syekh. Memang kau dah cakap betul, wahai Tuan Syekh. Itulah yang aku harapkan. Bukan pujian, tapi membenarkan apa yang aku kata. Kerana apa yang aku kata adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Lain berbeza para wali Allah dengan orang biasa berbeza. Kita cukup kalau orang puji kita, oh Masya Allah, Alhamdulillah, baik-baik. Alhamdulillah. Itu kita. Tapi pada wali-wali Allah, aku tak harapkan pujian Allah. Iaitu apa dalam Al-Quran mengatakan, tidak mengharapkan pujian orang dan kesyukuran manusia. Begitulah dia. Kemudian kamu amalkan apa yang aku katakan itu serta ikhlaskannya dalam amalan kamu. Sehingga apabila aku lihat daripada kamu semua itu, aku pula akan mengatakan kepada kamu, terima kasih atas kebaikan kamu. Nampak? Seorang guru, seorang wali Allah, seorang kekasih Allah, dia bukan nak orang puji, tapi dia nak lihat perubahan pada muridnya. Muridnya tu alhamdulillah dapat beramal. Muridnya tu ikhlas. Muridnya tu taat pada Allah. Tinggalkan semua perkara yang melalaikan dosa dan maksiat. Maka kita pula, seorang guru kata, terima kasihlah atas kebaikan kamu. Kita terima kasih pada dia. Ya, pasal kita berasakan apa yang kita telah sampaikan telah membawa manfaat kepada orang yang mendengarnya. Alhamdulillah, terima kasihlah engkau
atas kebaikanmu, kerana apa yang aku sampaikan telah mendapatkan manfaat pada kamu dan kamu juga telah mendapat apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kau jadikanlah hati kami terbuka untuk menerima nasihat pada guru kami, Syekh Abdul Qadir Jalani. Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan kau redha, Ya Allah. Janganlah kau sesatkan kami setelah kau beri hidayah pada kami. Janganlah kau tutupkan mata hati kami, Ya Allah. Bukakanlah mata hati kami, Ya Allah, supaya kami dapat melihat kebenaran. Dan berikanlah kami kekuatan untuk dapat kami memimpin diri kami, nafsu kami, Ya Allah. Jangan sampai kami tunduk dan jatuh kepada jadi hamba bernafsu, Ya Allah. Kami lemah, kami dhaif, Ya Allah. Kami tak kuat, Ya Allah. Kalau kau tak tolong kami, siapa lagi yang akan tolong kami, Ya Rahman? Bantulah kami, Ya Rahim. Kasihanilah kami, Ya Arhamar Rahimin. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, baik tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita berhenti saja pada tajuk berikutnya dan begitulah dia pengajian kita pada malam ini para jemaah sekalian. Mudah-mudahan apa yang telah kita bincangkan tu mendapat manfaat untuk kita semua dengan berkat guru kita Syekh Abdul Qadir Jalani, insya-Allah. Dan tuan-tuan jangan lupa pengajian kita malam ini merupakan daripada channel dakwahnya Masjid Qasim Singapura. Marilah sama-sama kita menyokong masjid kita dengan kita berderma dengan nombor akaun yang sudah tertera di hadapan kita, insya-Allah. Dan itu saja untuk saya pada malam ini. Mudah-mudahan dapat kita bertemu lagi pada pelajaran akan datang. Dan dengan itu, mari sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.